Okey, jualan murah, jualan murah. Banyak barang-barang jualan murah sekarang. Wow. 20%, 30%, 20%. Banyaknya barang. Ya, cik, silakan. Ya. Ada beg, ya. Baju, kasut. Ya, murah, cik. Murah, 20%. Ya. 30%. 40%. Peratus. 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 Didik TV KPM. Hello, assalamualaikum adik-adik yang sedang menonton Teroka di Didik TV KPM. Sekarang ini bersama dengan Kak Eli Arifin di sini yang akan temankan adik-adik sama-sama kita teroka mata pelajaran yang menarik hari ini. Dengan cikgu yang juga menarik hari ini. Sekali lagi bersama dengan Kak Eli untuk kita sama-sama belajar dan memahami berkaitan dengan mata pelajaran Mathematics STEM. Topiknya adalah peratus. Ya, ya, cikgu. Betul, ya, betul. Baik, ini dia cikgu Syaril yang akan bantu adik-adik untuk meneroka mata pelajaran ini. Silakan cikgu boleh perkenalkan diri kepada murid-murid. Ya, Eli. Kita jumpa lagi. Jumpa lagi untuk subjek matematik, untuk mata pelajaran matematik. Kita akan bersama dalam topik hari ini iaitu mencari kuantiti daripada peratus. Peratus. Itu yang banyak peratus tadi tu. Pening kepala saya banyak sangat. Diskaun ni cikgu kan? Baik, juga kita ada bersama dengan murid-murid dalam talian cikgu. Ya, betul. Yang dari pelbagai sekolah. Ya. Tetapi dari negeri yang sama. Negeri yang sama. Perak. Perak semua. Perak dia kena macam Perak bunyi. Perak. Betul kan sebutannya begitu cikgu ya? Okey, kita bersama dengan murid-murid dalam talian. Kita berkenalan dengan mereka dahulu. Ini dia adik-adik daripada Sekolah Kebangsaan Beruas Perak. Dalam talian comelnya. Alalala. Okey, ini dia kita berkenalan dengan adik Zul Huzairi. Boleh sila perkenalkan diri. Nama saya Atalia Muhammad Zul Huzairi. Saya daripada Sekolah Kebangsaan Beruas. Boleh panggil saya Zul. Alah, comelnya dia. Okey, seterusnya kita ada adik Iris. Assalamualaikum. Nama saya Aisyah Sazza dari Sekolah Kebangsaan Beruas. Boleh panggil saya Aisyah. Iris. Okey, terima kasih. Adik Iris dan adik Atika. Atika Najwa. Assalamualaikum. Nama saya Nur Atika Najwa binti Saiful Amri dari Sekolah Kebangsaan Beruas. Boleh panggil saya Najwa. Terima kasih adik Atika. Sekarang kita ke Sekolah Kebangsaan Cangkat Cermin Perak. Ini dia adik Atikah Insyirah. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Hai Cikgu Syaril dan Kak Eli. Nama saya Atikah Insyirah binti Azman. Saya daripada Sekolah Kebangsaan Cangkat Cermin. Boleh panggil saya Atikah. Atikah juga. Kita ada dua Atikah kat sini. Ya, betul. Cikgu. Terima kasih adik Atikah. Seterusnya kita ke Sekolah Kebangsaan Air Tawar Perak. Iaitu Aufa. Assalamualaikum Kak Eli dengan Cikgu Syaril. Nama saya Muhammad Aufa Adin bin Muhammad Nur Isyam. Saya daripada Sekolah Kebangsaan Air Tawar. Boleh panggil saya Aufa. Amboi. Penerbit kita kata adik ni handsome lah, kacak dia kata. Terima kasih adik. Seterusnya kita ada kita ke Sekolah Kebangsaan Gelong Gajah Perak. Adik Damia. Assalamualaikum dan salam sejahtera Kak Eli dan Cikgu Syaril. Nama saya Nur Damia Syekh Bakar Razi dari Sekolah Kebangsaan Gelong Gajah. Boleh panggil saya Damia. Baik, okey. Kita nak sebelum terima kasih adik-adik dalam talian. Ini adalah murid akan sama-sama teroka dengan kita, cikgu, ya? Ya, betul. Dan untuk peringatan kepada adik-adik untuk sentiasa menjaga SOP, penjarakan sosial, penjarakan fizikal dan kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah dan pastikan keluar bila berkeperluan sahaja. Baik, kita akan berehat seketika. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Didik TV KPM.
Kembali di Teroka di Dedek TV KPM bersama dengan Kak Elia Arifin di sini dan juga Cikgu Syaril untuk sama-sama kita teroka mata pelajaran matematik STEM. Topiknya adalah peratus. Ah, dekat tangan Kak Elia ini ada dua kertas warna iaitu merah jambu dan juga kuning. Ya, apa kaitan kertas ini dengan pembelajaran kita hari ini, penerokaan kita hari ini? Okey, Elia. Hari ini kita akan belajar berkaitan dengan peratus. Baik. Macam mana kita nak kaitkan? Kenapa Cikgu buat ni? Cikgu buat sampai 100 ni? Baik. Sebab kita ambil balik maklumat apa yang disebutkan tentang peratus, Elia. Peratus tu adalah per 100. Per 100. Maksudnya kita kena kira berdasarkan peratusan ataupun bilangannya 100. 100. Dan ada yang tanya macam mana nak tahu 100 ni? Okey, macam mana ni? Kita kira yang melintang 10, kemudian menegak 10 kan? Setengah orang kira 1, 2, 3 kan? Jadi kita darabkan. Darabkan 10, darab 10 dapat 100. 100. Baik, jadi hari ini cikgu nak kaitkan bagaimana kita nak gunakan peratusan ini berdasarkan kita nak teroka bagaimana kita nak gunakan ataupun mendapatkan peratusan sesuatu nilai daripada aktiviti yang kita nak buat. Okey. Baik, yang awal ni kita nak tahu macam mana yang nilai dia 1 peratus. Jadi kita minta Kak Eli untuk tampalkan 1 peratus tu. Setiap satu? Setiap satu ke bawah ni macam ni. Yang 1% tu. Yang 1%? 1%. Saya akan sedikit sibuklah cikgu ya. Ya, betul. Sementara saya sibuk, cikgu akan lakukan apa cikgu? Cikgu akan tengok. Jadi adik-adik dalam talian kita akan lakukan apa juga cikgu? Murid talian akan juga tengok macam mana kita letakkan nilai 1% tu. Jadi kita akan letakkan 1% ni. Saya boleh mula kat sini boleh, tak cikgu? Dekat sikit kan? Betul. Okey, jadi situ satu kotak itu ataupun satu petak itu mewakili 1%. Okey. Kita buat sampai. Saya buat ke bawah ke mana? Ke bawah. Okey. Baik, jadi itu satu lagi peratus. Boleh juga tengok macam mana nilai bagi peratusan ini. Iaitu 100 kotak ini, satu kotak ataupun satu petak ini mewakili 1%. Banyak sikit nak kena buat kan? Nak apa tu? Saya memang suka senaman tangan je. Cikgu Syaril kalau datang mesti akan bagi saya rasa sihat. Macam senaman cikgu ni. Cuma hari ni kita tak bersukan je. Kita bersukan tanganlah macam ni cikgu ya. Okey, kemudian cikgu selepas selesai ni. Jadi kita akan minta pula murid-murid di sekolah, di rumah dalam sebab talian. Dalam talian. Sebab kita dah maklumkan pada murid-murid yang ada dalam, di rumah juga dalam talian supaya sediakan petak 100 ni ini mewakili 10%. Jadi maksudnya sekarang ini kalau satu petak ini 1%, kalau kita atur ataupun letakkan semua, dia mewakili 100%. Ya betul, 100%. Dan macam mana kita nak cari nilai? Nak cari nilai baik, tapi sebelum tu kita nak minta sebelum kita letakkan nilai ataupun kita nak cari nilai bagi peratusan tersebut, kita minta murid-murid di rumah supaya buat pula. Kita minta dia orang buat. Bagaimana nak cari 9%? Macam mana nak cari 9%? Jadi kita minta peluang bagi peluang pada murid-murid di rumah untuk buat lorekkan ya petak petak 100 tu untuk dapatkan nilai 9%. Kita minta supaya mereka buat segera. Adakah murid-murid talian pun melakukan perorokan ini? Ya, sekarang mereka kena buat. Mereka sedang lakukan. Mereka sedang lakukan. Lorekkan macam mana tu cikgu? Baik, mereka akan lorekkan kertas petak 100 ya, untuk dapatkan nilai 9%. 9%. Kalau tengok tadi Kak Eli buat macam mana kan? 10 petak ini mewakili 10% kan? Okey, 9% macam mana? Maksudnya Kak Eli tampal. Jadi mereka lorekkan. Mereka lorek. Okey, boleh tunjuk tak? Boleh tunjukkan? Siapa yang dah siap boleh angkat tangan dan kita akan tunjukkan. Okey, tunjukkan. Hasil. Itu dia. Kak Eli tak nampak. Alfa. Alfa dah siap. Damia dah siap. Atika. Najwa, Ishira, Iris dan juga Zulhuzairi pun dah siap. Betul ke? Ini nilai bagi 9%. Maksudnya mereka akan lorekkan 9 bahagian daripada 100 petak yang kita sediakan ataupun yang mereka sediakan. Jadi betul apa yang mereka lakukan betul. Cikgu. Betul. Tahniah. Bagus. Tahniah. Okey. Seterusnya. Kita bagi pula statement ataupun aktiviti yang kedua, kita minta mereka lorekkan 25%. Macam manalah? Agak-agak 25%. Allah. Dia gugur jatuh. 25% lorekkan tengok. Tak apa cikgu, boleh ni.
25%. Cikgu, saya kena buat tapi tak cukup kertas ni. Cukup. Cukup kat sini. 25. 25 tak cukup. Tak cukup. Kalau 25 sampai habis siaran kita tampang. Sebab esok pun boleh habis lagi juga. Okey, jadi 25% mereka kena buat lorekkan. Okey. Sebab kita nak nampak kan mereka faham apa maksud peratusan itu dan petak ini mewakili 1%. Dah siap ke belum? Okey. Okey. Rasanya dah siap kan? Siapa dah siap boleh terus angkat. Dah siap boleh angkat? Okey. Itu dia. Insyirah dah siap. Okey, tahniah. 20. Damia. Oh, semua dah siap? Okey. Wow, betul ke cikgu? Betul. 25%. Okey, betul. Tahniah. Tahniah. Yeay. 25%. Baik. Pandainya. Okey. Seterusnya, kita nak bagi satu lagi. Bagi banyak sikit mereka lorek. Bagi dia senaman lagi lah. Senaman lagi. Baik, cuba lorekkan 55% pula. Boleh tak? 55%. 55%. Okay. Ya, sebab nilai keseluruhan 100% kan? Jadi kalau 55%, 25 tu mereka kena tambah lagi lorekan. Ya, 25 maksudnya satu baris ni mewakili 10. 10. Kemudian 10 lagi dah jadi 20 dan ada 5 lah bagi 5 barisan. Yes. Dah tambah lagi satu. Ya, 5 betul. Kotak. Kotak. Kak Ellie dah bagi clue dah ni. Dah. Dah bagi jawapan dah. Okey, cuba dapatkan jumlah. Cuma nak tengok hasil lorekkan. Kalau tadi mereka lakukan pada permulaan 9. Ya. 9 kotak sahaja. Ya. Kemudian ditambah kepada 25. Kemudian 25% dulu. Lepas tu barulah 55%. Baik, boleh tunjukkan? Siapa dah siap? Boleh terus angkat. Angkat, cuba tengok. Ya, itu dia. Hasilnya. Baguslah mereka ni cikgu laju. Laju. Okey, alhamdulillah. Nampak. Alhamdulillah. Mereka dah faham apa maksud nilai bagi satu petak. Baik. Nampaknya semua betul ya. Hebatlah, tahniah. Okey, tahniah. 55%. Kak Ellie tak boleh nak tampal 55%. Banyak sangat kan? Jadi Kak Ellie pun busy juga. Okey. Baik, sekarang ni kita nak pergi kepada bila kita dah faham nilai bagi satu petak adalah 1%, kita nak pergi kepada satu step lagi. Kita nak cari nilai. Okey. Sekiranya, saya bagi contohnya, baik, contohnya dalam bekas ini ada 100 guli. 100 guli. Okey, 100 guli. Baik, tak apa. Kalau 100 guli, satu petak mewakili 1%. Jadi kalau 100 guli, macam mana kita nak letakkan bagi setiap petak tu 100 guli? Okey. Apa proses dia ni? Susunlah. Susun. Ya, apa? Macam mana proses dia mula-mula? Proses dia mula-mula dah gugur-gugur dah. Ya, gugur. Jatuh ke bumi. Okey. Saya tak pasti cikgu, mungkin cikgu boleh bantu maksudnya saya. Maksudnya sekarang ni 100 ni kita akan letak setiap satu. Okey. Itu prosesnya adalah proses bahagi kan? Okay. 100 kita bagi kepada satu petak. Jadi satu petak mewakili satu guli. Okey. Okey, sekarang ni cuba Eli letak satu keping tu. Cukuplah satu keping satu kan? Satu sehelai. Sehelai takut nanti terabur lagi kan? Letak atasnya. Atas ni. Okey. Okey. Baik. Jadi ini maksudnya 1% ni, angkat yang warna kuning tu, angkat yang merah sikit. Okey. 1% mewakili satu petak. Okey. Dan satu petak itu mewakili satu biji guli. Oh. Ini maksudnya ini 1% mewakili satu biji guli daripada 100. Ya, 100 biji guli. Okey. Sebab itu yang kita katakan kuantiti. Kuantiti. Nak dapatkan kuantiti daripada peratusan. Peratusan. 1% daripada 100 biji guli ialah 1 biji guli. 1 biji guli. Ya, betul. Okey, baik. Jadi adakah murid-murid dalam talian pun sama-sama kena lakukan juga? Tak, mereka akan buat lain pula. Kita nak minta mereka pula buat sekiranya nilai dia tadi kalau kita letakkan 100 kan? Jadi 100 biji kita letak satu-satu akan jadi 100. Okey. Jadi sekarang ni kita nak minta murid dalam talian. Kalau kata 300 biji, berapalah nilai kita nak letak bagi setiap satu ni? 300 biji guli. Okey, 300 biji guli. Ya, kita minta murid dalam talian untuk sediakan 300 biji guli. Berapa nilai bagi setiap kotak ini yang mewakili bagi 1%? Okey, cikgu bagi masa untuk mereka tulis. Jangan letak guli, tak ada guli kan? Jadi mereka kena buat apa cikgu? Lorekkan juga? Mereka akan tulis. Tulis? Angka di dalam setiap. Murid di rumah pun boleh. Kita tuliskan berapa angka bagi 300 biji guli kan? 300 biji guli. 300 biji guli berapalah setiap satu tu?
Banyak okay. tu kerja. 300 biji guli. Oh, ini 9% sahaja. Okey. Ini kita nak cari untuk 1% dulu. Okey. Okey. Okey, jadi kalau siapa dah siap, oh memang hebat. Jadi ini adalah pengiraan cara yang lebih mudah. Adakah ini diterapkan dalam PDPR cikgu juga? Betul, ha, betul. Oh, kita nak teroka supaya mereka faham konsep. 1% itu mewakili satu guli. Satu guli. Kalau 300 guli, jadi macam mana mereka nak keterangkan ataupun memahamkan 1% tu daripada 300 biji guli kan? Okay. Tadi 100, dia orang tahu satu petak ni satu kan? Ha, jadi kalau 300, macam manalah pemahaman mereka? Kalau 300, macam mana kita nak letakkan satu nilai kan, satu petak banyak tu? Banyak tu. Banyak tu. Kak Eli pun tak boleh fikir. Adik-adik lagi pandai ni dalam tanda terutamanya. Boleh kita tengok siapa yang dah siap? Siapa yang dah siap boleh terus angkat. Alfa macam dah siap tu? Ada. Zul Uzairi dah siap. Zul dah angkat. Cuba angkat. Okey, cuba angkat. Cuba angkat. Tengok. Atika, Najwa, Ishira, semua. Alhamdulillah. Okey, cikgu mungkin boleh pilih seorang untuk terangkan. Terhadap penerokaan kita pada ini. Okey, Damia. Cuba tengok. Okey, satu petak tu sama dengan berapa, Damia? Daripada 300 biji guli. Okey, cuba Damia terangkan. Okay. Satu petak mewakili. Tiga biji guli. Okey, betul. Tahniah. Okey, betul, Damia. Terima kasih, Damia. Okey, tahniah. Baik, itu kalau 300 biji guli, jadi satu petak ini mewakili tiga biji guli. Okay. Baik, itu tadi 300. Kalau cikgu nak bagi pula, katakan kita nak cari 200 keping. Selalu kita guna pelitup muka kan? Baik, kita nak cari kalau 200 pelitup muka. 1% dulu cari. Cuba tulis apa yang kita nak tulis pada setiap kotak ini. 300? 200. 200. Satu ni ada 50. Kalau 200... 200 pelitup muka. Jadi 1% itu mewakili berapa pula? Pening tu. Tapi pasti adik-adik dalam talian kita sangat pandai dan tahu bagaimana mengira. Betul. Mereka dah tahu formula dia ajar cikgu ya. Betul. Baik. Dia sebenarnya ada formula tetapi matematik ni kita tak terus bagi formula. Okay. Kita kena teroka buat aktiviti macam ni supaya mereka faham konsep. Nampak gambaran tu. Ya, betul. Bila kita hafal formula, kalau terlupa dah tak boleh buat. Dah tak boleh buat, betul? Kalau kita faham konsep, dia boleh buat bagi soalan macam mana pun insya-Allah boleh buat. Okey. Yang penting kena faham dulu. Betul. Baik, okey, siapa rasanya dia orang dah cepatlah ni sebab dia orang dah faham. Dah tahu kan? Baik, boleh tunjukkan? Siapa yang dah siap boleh terus. Siapa tu? Alfa. Okay. Najwa. Okey, cikgu boleh pilih semua dah siap. Cikgu boleh pilih seorang untuk terangkan. Alfa. Cuba bagi tahu ada berapa nilai bagi setiap petak bagi 200 pelitup muka. Setiap petak bagi 200 pelitup muka ialah 2 pelitup muka. Betul, bagus. Pandai. Maksudnya 1% daripada 200 pelitup muka bersamaan dengan 2 pelitup muka. Pelitup muka. 1% daripada 200 pelitup muka bersamaan dengan 2 pelitup muka. Bagus, tahniah. Tahniah. Baik, kita pergi ke pula. Satu lagi. Cikgu nak tunjuk ni lah. Okey, boleh. Cikgu nak tunjuk apa tu, cikgu? Cikgu angkat. Contoh wang kertas. RM200 pula. Ini bukan wang betul eh, spesimen. Contoh spesimennya. Baik, kalau RM200, kita nak cari 1%. RM200. Okey, RM200. Baik. Cuba cari, tengok. RM200 dengan 200 pelitup muka. Okey. Rasanya ahmai yang dah tahulah kan? Maksudnya kalau 1% daripada RM200. Okey. Cuba angkat. Berapa nilai yang dapat? RM200. Zul Uzairi, cikgu. Zul Uzairi. Okey, Zul Uzairi. Kalau RM200, 1% bersamaan dengan berapa, Zul Uzairi? RM200, 1% bersamaan dengan RM2. Yes, alhamdulillah. Pandai. Betul, RM2. Baik, jadi nilai yang kita nak tahu, konsep asasnya awalnya adalah kita kena faham 1% itu berapa. Okay. Lepas tu baru kita boleh cari nilai-nilai yang lain pula. Okey. Jadi kita dah dapat 3 formula untuk pengiraan peratus ni, cikgu. Peratus. Okey, baik. Kalau kita nak susun tadi, Eli, susun banyak sangat, lama sangat nak tulis kan? Ada tak cara yang mudah untuk kita dapatkan nilai bagi 1%? Okay, Eli tahu tak macam mana? Saya tak tahu, cikgu. Jangan nak ajar saya. Tahu. Cikgu rasa yang di rumah tahu. Oh, ke? Ataupun dalam talian tahu. Kita nak cuba tanya pada Atika. Baik, Atika.
Atikah Najwa. Macam mana nak dapatkan nilai bagi 1% dengan cara yang pantas? Okey, Atikah. Kita darabkan. Nak cari nilai bagi 1%. Cara mudah untuk kita bahagikan kepada 100 bahagian. Kita darab. Sebelum kita darab, ada teknik mudah bahagi. Dia apa dia? Bahagi. Kita bahagikan kepada 100. Okey. Zul Huzairi, apa kaedah mudahnya? Kita perlu gerakkan dua titik pulang ke arah kiri. Okey, bagus. Tahniah. Bagus, dua-dua Atikah bagus. Tahniah. Zul Huzairi. Baik, dia ada teknik mudahnya sebenarnya. Ha-ha. Baik. Tadi 300, contoh ya. 300, kita bahagikan kepada 100 bahagian. Okey. Kaedah mudahnya, kita potong je sifar di belakang. Sebab jadi kita dapatlah nilai bagi 1%. Kita kena potong kena berapa sifar tu? Dua sifar. Kenapa? Sebab kita bahagikan kepada 100 bahagian. Ikut. Jadi ada dua sifar di sini. Jadi cuma potong je dua sifar tersebut. 100 tu ada dua sifar, jadi kita potong dua, ikutlah dekat situ. Ya, betul. Jadi tinggal tiga. Jadi bermaksud kita faham bahawa 1% itu mewakili tiga. RM300 ke 300 biji guli ke sama je. Jadi nilai dia adalah tiga. Satu lagi macam Zul Huzairi sebut tadi apa? Gerakkan titik perpuluhan. Bila kita gerakkan titik perpuluhan dua kali, ya, iaitu gerakkan dua kali, satu, dua, ini adalah nilai bagi 1%. 1%. Tadi kita potong kan? Yang ini kita gerakkan titik perpuluhan. Jadi ada dua cara. Okay. Bila kita faham yang itu, contohnya, nampak tak Elif? Kalau RM350, kita bahagikan dengan 100 bahagian. Jadi satu bahagian ini mewakili RM3.50. Iaitu kita gerakkan dua kali. Satu, dua. Sebab ada dua sifar. Ya. Sebab yang ini kalau satu sifar, kalau kita potong, yang ini tak ada sifar. Betul. Jadi satu sifar lagi tinggalkan. Tacilah. Ya, taci. Jadi kita gerakkan. Ini adalah teknik mudah untuk kita tukarkan sesuatu itu kepada 100 bahagian. Kita gerakkan dua kali. Tolong ingat yang ni, ini antara teknik awal atau teknik mudah dia. Ya, saya ingat satu lagi formulanya, cikgu saya pernah mengajar di sekolah dulu. Kalau nak tahu gerak ke mana, kita ingat bahagi itu B dekat depan, jadi dia belakang. Belakang, jadi betul. Jadi ke belakang. Kalau darab, D. D, depan. Jadi ke depan. Ya, betul. Itu adik-adik, itu tips penting. Yang dikongsilah. Ya, betul. Cikgu juga. Okey, sebelum cikgu meneruskan penerokaan, cikgu berkenaan dengan peratus ni, kita nak berehat seketika, cikgu. Ya, boleh. Kita kembali selepas ini dengan penerokaan yang lebih menarik lagi dalam Teroka di Didik TV KPM. TV KPM. Didik TV KPM. Kembali di Teroka Didik TV KPM bersama Kak Elie Arifin dan juga Cikgu Syaril untuk sama-sama kita teroka mata pelajaran matematik STEM. Topiknya peratus. Juga bersama kita adalah adik-adik dalam talian daripada pelbagai sekolah di Perak. Baik, cikgu. Kita tadi dah teroka untuk mengira guli dan juga bagaimana nak membahagikan peratus itu sendiri. Jadi sekarang ini saya nampak ada kotak-kotak atas kertas pula. Ya, betul. Sebelum kita buat aktiviti tu, Eling, kita ada satu lagi kita nak tanya kepada murid-murid yang ada di rumah ataupun yang ada dalam talian. Dalam talian. Okey, boleh. Kalau kita nak cari nilai 5%, tadi kita belajar kan 1%, kalau 100 guli sama dengan 100 guli sama dengan 1 biji guli kan daripada 1%. Betul. Baik. Kalau kita nak cari 5% lah, macam mana? Kita nak kaitkan 5% tu. 5% ke 500? 5% daripada 100 biji guli. Okey. Mungkin Iris boleh terangkan, Iris, macam mana nak dapatkan nilai bagi 5% daripada 100 kuantiti, sama ada guli ke, uang ke, gula-gula ke. Ya, betul. Baik, Iris mungkin boleh tahu, boleh terangkan pada kawan-kawan yang lain. Kita perlu bahagikan RM100 kepada 100 bahagian. Setiap bahagian bersamaan dengan nilai RM1.
Jadi, RM5 pada RM100 sama dengan RM5. Ya, bagus. Tahniah. Maksudnya dalam proses mencari tuiling, kita kena bahagikan dulu. Okey, 100, contoh RM100, kita bahagikan kepada 100 bahagian. 100 jadi kita akan dapat 1 bahagian sama dengan RM1. Okay. Jadi kalau nak carikan 5%, kita darabkan dengan 5. Okay. Jadi prosesnya adalah bahagi, kemudian kita darabkan. Ya. Macam kena faham konsep tu kan? Konsep dan formula dia tadi kita dah kongsikan juga cikgu kan? Ya, betul. Formula ada tetapi kita kena fahamkan konsep dia tu supaya mereka tahu macam mana nak dapatkan nilai nak tersebut. Betul. Baik, sekarang ni kita nak bagilah murid kita peluang untuk dapatkan jawapan. Cikgu dah tahu mereka dah faham dah konsep, dah tahu dah cara dapat jawapan. Okay. Mungkin kita boleh tanya pada Damia. Okey, yang ni cikgu uji terus. Wow. Uji terus sebab tahu mereka faham, dia tahu. Okey. Dah pandai dah sebenarnya. Dah faham, dah pandai. Okey, okay. Damia, kalau cikgu tanya 9% daripada 300 biji guli. Kita uji terus. Damia. 9% daripada 300 biji guli. Berapa jawapan dia? 9 petak didarab dengan 3 biji guli sama dengan 27 biji guli, cikgu. Lagi sekali, Damia. Mungkin kawan-kawan lain nak dengar lagi. 9 petak didarab dengan 3 biji guli sama dengan 27 biji guli. Oh, pandai. Wow, hebatlah. Ya, bagus. Tahniah, Damia. Pandainya. Maksudnya, kalau 9 petak, 9% adalah 9 petak. Satu petak, kita dah tahu 3 biji guli kan? Guli, jadi 9 darab 3 jawapannya 27. Ya. Cikgu tahu yang di rumah pun dapat jawapan kan? Okey, sekarang ni mereka boleh dapatkan jawapan melalui? Dalam kepala saja. Dalam fikiran saja. Okey, dia congak saja kan? Saya selalu sebut kalau congak dapat jawapan. Kalau dongak saja tak dapat jawapan. Penuh ya cikgu. Baik, kita nak uji. Mungkin Atikah boleh? Baik, Atikah. Kalau katakan 3% daripada 200 keping pelitup muka. 3% daripada 200 keping pelitup muka, Atikah. Mungkin Atikah boleh tahu? Beritahu kawan-kawan. Atikah yang mana satu? Ada dua. Syirah ke Najwa? Atikah Najwa. Cikgu pun lupa ada dua Atikah. Itulah pasal. Okey, Atikah Najwa. Jawapannya ialah 36 keping pelitup muka, cikgu. Lagi sekali. Jawapannya ialah 36 keping pelitup muka, cikgu. Kalau 200, 3% daripada 200. Jadi satu bahagian sama dengan? 6. Ya, betul. 3% maksudnya 3 petak, kita darabkan dengan 2 pelitup muka kan? 1 petak bersamaan dengan 2, jadi jawapan dia 6. Okey, terima kasih Tahniah. Pandai. Baik, kita tengok satu lagi. Kalau 5% daripada RM200, Iris. 5% daripada RM200. Apa Iris? 5 petak darab 2, jawapannya RM10, cikgu. Betul. Kalau orang tanya 5% daripada RM200, jawapannya RM10. Iaitu 5 kotak, 5 petak didarabkan dengan 2, jadi kita akan dapat 10. Jadi fahamkan konsep tu. Matematik dia faham konsep, dia akan dapat jawab tanpa mengira pun. Tak payah buat petak. Kalau tak, kena bawa petak. Tak payah. Kita fahamkan konsep. Baik. Sekarang kita barulah kita masuk kepada satu lagi. Bila dah faham tentang satu, satu bahagian tadi, sekarang kita nak fahamkan tentang satu lagi step, iaitu level yang tinggi sikit. Kita nak buat kaedah 10% pula. 10%. Sekarang kita jemput ataupun kita ajak sama-sama. Yang lain kita lipat apa kertas ini kepada 10 bahagian. Okey. Kita buat sama-sama ya. Lipatnya secara bersilang macam itu. Okey, betul-betul. Depan belakang. Ya, betul-betul. Okey, jadi depan belakang, Dan talian pun sama-sama buat macam Sama-sama buat, betul. Ada-ada di rumah pun boleh juga buat. Kalau ada kertas kosong, boleh terus lipatkan ikut ukuran petak tu. Just lipat ke depan, ke belakang, kena silang-silang kan? Silang macam tu. Bersilang-seli. Supaya kita nampak kita nak buat kipas. Betul, buat kipas. Ingat lagi ya. Origami kan? Betul. Macam itulah. Kat sekolah inilah kita buat dulu ya. Buat sama kipas. Je. Jadi tujuannya untuk apa cikgu? Kejalan cikgu tunjukkan. Untuk kita bahagikan. Sekarang tadi kita belajar untuk tahu satu, petak satu nilai kan? Jadi sekarang ni kita nak level dia tinggi sikit, iaitu kita nak belajar untuk 10 bahagian ni ataupun 10 petak ni mewakili satu bahagian.
10 petak mewakili satu bahagian. 10 petak mewakili satu bahagian. Maksudnya sekarang ni, satu bahagian itu sama nilai dengan 10%. Okey. Baik, kenapa cikgu nak buat yang ni? Supaya terutamanya lah kalau perempuan lah kan. Apa kaitan perempuan? Apa kaitannya tu, sebab cikgu? Kalau pergi ke mana-mana apa pasar raya kan ada banyak jualan peratus-peratus kan? Ya, betul. Setengah orang, kalau kita pergi membeli belah, kita tengok peratus kan, nak kira kan, keluarkan kalkulator, betul? Sekarang ni tak payah kalkulator, semua dalam kepala je kan? Semua dalam otak kita je. Baik. Okay, cikgu dah siap? Ada 10. Okey, Ellie ada juga. Oh, saya pun dah siap dah cikgu. Silap kalau saya bagi Ellie lipat, bagus ni. Sweet je. Okay. Baik, okey. Ini sekarang ni? Baik. Kita ada 10 petak. Jadi, satu bahagian ini mewakili 10%. 10%, kan? Baik. Kalau satu contoh tadi, okey, 10%, kalau kita buat aktiviti tadi katakan kita buat 300 biji guli contoh, 300 biji guli. Baik, jadi satu petak ni sama dengan 3 biji, 3 kan? Biji. 3 jadi jumlah semua 30. Okay. Jadi bila kita sebut 10% daripada 300 biji guli ialah 30 biji guli. Sebab dia tahulah satu bahagian ni sama dengan 30 kan? Jadi kita nak fokus kepada 10 bahagian ataupun satu bahagian dan keseluruhannya adalah 10 bahagian. Okey. Satu bahagian ni mewakili 10%. Baik, but mana murid-murid yang dalam talian dah siap juga ke kipas? Dah siap. Okey, boleh tunjukkan. Saya panggil dia kipas peratus. Kipas peratus. Sebab kalau kita bagi dua ni, kita lipat dua. Jadi kipas. Oh, betul. Okey. Baik, boleh tunjukkan mana hasilnya? Okey, alhamdulillah kita buat sama-sama. Okey. Tahniah. Okey, lepas ni kita dah faham satu bahagian ini mewakili 10%. Okey, satu bahagian. Mungkin okey, bila kita dah tahu satu bahagian ini, satu petak ini mewakili nilai yang kita nak cari. Jadi kalau cikgu tanya 10% dia mewakili 10 petak ya. Okey. Mungkin kita boleh tanya ni. Kita nak uji ni. Okey. Berapakah nilai 10% daripada 400? Berapakah nilai 10% Elin daripada RM400? Jadi kita boleh tanya Atikah Insyirah? Insyirah pula. Silakan. Nilai 10% daripada RM400 adalah RM40 didarabkan dengan satu bahagian. Jadi jawapannya ialah RM40. Ya, bagus. Didarabkan dengan satu, Elin. Macam mana dapat tadi? Baik. Satu tadi, kalau 400, satu bahagian ini adalah RM4 kan? RM4. Jadi kalau 10%, maksudnya RM4 itu darabkan dengan 10. Darabkan 10. Jadi dia sebut 40 darab dengan jadi RM4 ni akan jadi 40 kan? Darabkan dengan satu bahagian. Darab dengan satu bahagian. Jadi 40 darab satu jawapannya RM40. Okey, tahniah. Terima kasih Atika Insyirah. Baik, cikgu nak bagi soalan yang kedua. Berapakah nilai 30% daripada 400 orang murid? 30% daripada 400 orang murid. Cikgu nak tanya Alfa. Okey, Alfa. 40 orang murid didarabkan dengan 3 bahagian. Jadi jawapannya ialah 120 orang murid. Bagus. 120 orang murid. Macam mana didarab dengan 3 bahagian? Itulah. Kak Ellie pun tengah fikir juga ni. Okey, 3 bahagian. Atau Alfa boleh kongsi terangkan sendiri. Alfa, kenapa kita darab dengan 3 bahagian, Alfa? Tu dia. Kerana 3 bahagian. Okey, sebab? Sebab 3 bahagian ialah 30%. Ya, alhamdulillah. Terima kasih, Alfa. Okey, tahniah, faham. Tahniah. Okey, bila sebut 30%, kita ingat itu mewakili 3 bahagian. Iaitu 1 bahagian, 2 bahagian dan 3 bahagian. Kalau ditanya 40%, kita tahu 1 bahagian ini ialah 40 orang murid. 1 bahagian ini ialah 40. 40. Okey, 400. Cikgu sebut salah. 400 murid, 1 ini mewakili 40. Jadi 40 dan 40 jumlah dia adalah jumlah dia adalah 120 murid. Okey. Baik, soalan berikutnya. Cikgu banyak tanya soalan sekarang ni. Biasa cikgu. Kita buat aktiviti je kan. Supaya mereka faham apa yang mereka belajar. Baik, kalau berapakah nilai 70% daripada 400 biji guli? Okey, sambil tu boleh yang murid di rumah, okey boleh jawab kot ya. 70% daripada 400 biji guli. Okey, Damia, boleh tak? Damia? Silakan sayang, dah on mic. 40 biji guli didarabkan dengan
7 bahagian. Jadi jawapannya ialah 280 biji guli. Cikgu. Alhamdulillah, pandainya. Macam mana kiraan tu, Damia? Macam mana kiraan, Damia? Satu bahagian berapa? Satu bahagian 40 biji guli. Okey, cikgu tanya saja berapa peratus? 70 kan? Okey, 70 maksudnya berapa bahagian kita kena cari? 7 bahagian. Jadi 40 darab dengan 7 jawapannya 280. Tahniah Damia. Terima kasih. Tahniah. Hebat. Maksudnya sekarang Eileen, mereka sedang mengira secara corak ataupun kita kata secara spontan je. Spontan je. Betul. Ke kereta dalam kepala. Ha, betul. Macam netelan ke kereta. Sebagai genius. Baik, kita upkan sikit soalan, bagi tinggi sikit. Cikgu nak tanya ni. Cikgu naik taraf. Naik taraf soalan sikit kan, supaya nampak dia nampak flow dia ataupun dia nampak tingkat-tingkat kenaikan proses pengira tu. Baik. Sekarang ni kita tengok status terkini COVID-19, COVID-19. Kes baharunya ialah 5,000. Jadi, kes tempatan 4,500, kes import 500. Cikgu nak tanya kes baharu sahaja. Okey, kes baharu, cikgu nak tanya Atikah Najwa. Okey, Atikah Najwa, berapakah 40% daripada kes baharu COVID-19? 40% daripada kes baharu COVID-19. 400 kes baharu didarabkan dengan 4. Jadi, jawapannya ialah 2,000 kes baharu. Okey. Lagi sekali, Atika. 500 kes baharu didarabkan dengan 4. Jadi, jawapannya... Ya, jawapannya? 2,000 kes baharu. Alhamdulillah, Eli. Faham. Nampak betul, tak? Cikgu, ya. Sebab tu cikgu kata tadi, dia orang dah telan ke kereta. Pergerakan minda tu semakin laju. Sebab mereka dah faham nilai bagi satu bahagian. Satu bahagian itu maksudnya 10%. Baik, 10% iaitu kita... cikgu lupa nak beritahu. Macam mana kita nak dapatkan nilai 10%? Baik, 10%. Baik, kalau kata tadi, minta maaf cikgu ambil kat bawah. Okey, boleh cikgu. Cikgu nak saya bantu. Okey, boleh. Boleh? Saya baik, okey. Baik, kalau 10%... Kalau macam ni, 10% kita potong 1. Okay. Tadi yang 1% kita potong 2 kan? Okey. Okay. Kita potong 1, jadi nilai bagi 1 bahagian ialah 40. RM40. Okey, potong 1 sifar. Betul. Ataupun kita boleh gerakkan sekali. Tadi yang 1% gerak berapa kali, Ali? Ingat tak? 2. 2, okey, bagus. Yang ni kita gerakkan sekali. Sebabnya 1 sifar. Ya, betul. Sebab kita nak dapatkan nilai 10%. Gerakkan sekali, jadi jawapannya ialah RM40 juga. Okey, jadi contoh dia, Yali. Ingat yang tu, yang satu lagi. Yang ini. Kalau RM45, kalau kita nak tahu nilai 10%, kita gerakkan sekali je. Jadi kita akan dapat nilai dia RM4.50. Titik di tengah. Betul. Okey, itu nilai ataupun kaedah nak dapatkan nilai 10%. Kalau macam ni, Yali. Okey. Kalau 5,000, kalau kita nak gerakkan ataupun nak dapatkan nilai 10%, kita gerakkan sekali, kita akan dapat 500. Jadi kalau 500 darabkan dengan 4 bahagian, jadi kita akan dapat 2,000 kes baharu. Okey, baik. Itu adalah pengiraan untuk peratusan menggerakkan berapa sifar. Ada tergantung kepada sifar yang ada dekat kotak yang kita tunjukkan tadi tu. Jadi kejap lagi kita akan rumuskan terhadap apa yang telah kita teroka pada hari ini, cikgu, daripada cikgu dan juga murid-murid dan talian terutamanya. Berehat seketika, kita kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali di Teroka di Didik TV KPM bersama Kak Eli di sini dan juga Cikgu Syaril. Kalau tadi kita ada teroka mata pelajaran matematik STEM berkenaan dengan topiknya peratus dengan adik-adik dalam talian juga. Jadi kita nak rumuskan secara keseluruhan atau Cikgu mungkin nak tambah sedikit untuk penerokaan kita hari ini, Cikgu. Ya, Eli. Tadi kita dah belajar tentang 10% kan? Sekarang ni kita nak aplikasikan apa yang kita belajar. Supaya lepas ni kalau Eli pergi ke mana-mana supermarket atau pasar raya, Eli akan tengok dan tahu berapa nilai dia. Okey, tak?
Okey, kita mulakan dengan murid-murid di talian dan juga di rumah. Okay, kita aplikasikan apa yang kita belajar. Silakan, baik, sekarang ni kita tengok harga baju RM120. Mm-hmm. Diskaun 30%. Mm-mm. Diskaun 30%. Baik, minta dia orang fikir sekejap. Boleh. Berapa nilai diskaun? Kita nak tanya pada Atikah. Okey, Atikah. Berapakah nilai diskaun bagi kemeja ni? Harga RM120, diskaun 30%. Kita nak tanya nilai dia. Nilai diskaun. Atikah? Atikah yang mana cikgu? Ada dua Atikah. Kan cikgu kan? Cikgu lupa. Atikah Insyirah. Ya? Insyirah. Atikah Insyirah sedang mengira tapi otak mereka dah laju dah ni cikgu. Dah laju dah. Dah tahu dah. Jawapannya apa tu Insyirah? Tak dengar suara. Boleh buka mic sayang? Tak bunyi. Nilai diskaunnya ialah RM36. Ya, RM36. Macam mana dapat RM36? Kita tahu tadi satu kita gerak sekali kan? Uh-huh. Jadi 10% ialah RM12. Okey. Jadi kalau diskaun 30% maksudnya 3 bahagian. Okay. 3 bahagian kan? Jadi 12 darab dengan 3 bahagian sama dengan RM36. Jadi kalau kita pergi tengok 30% maksudnya RM36. Begitu juga dengan kasut kan? Kalau kasut, baik kita nak tanya pada Alfa. Alfa kalau beg kulit. Beg kulit harga dia RM200. RM200. Kalau diskaun 20%, berapa yang perlu dibayar Alfa? Harga diskaun ialah RM40. Harga asal beg ialah RM200. Okay. Tolak dengan harga diskaun RM40. Jadi harga yang perlu dibayar ialah RM160. Alhamdulillah, pandainya. Tepuk tangan. Okay. Maksudnya kalau harga ini kita akan dapat nilai perlu dibayar tolak dengan diskaun. Diskaunnya RM40. Jadi dapat jawapan nilai perlu dibayar adalah RM160. Okay. Dan seterusnya kita tanya kasut ni. Bukan tanya kasut, tanya Damia. Tanya Damia untuk berapa nilai kiraan. Damia? Kalau RM150 Damia, diskaun 40%. Macam mana Damia nak dapatkan nilai berapa yang perlu dibayar? Harga diskaun ialah RM60. Harga asal kasut sukan RM190 tolak dengan diskaun RM60. Jadi, harga yang perlu dibayar ialah RM90. Betul ke cikgu? Betul. Betul pandai. Baik, maksudnya sekarang ni mereka cuma congak saja. Congak saja ataupun tengok nilai dan tahu dah nilai tahu yang perlu di dikira. Lepas ni memang boleh ikut mak ayah pergi pusat belah. Dia yang tolong kirakan. Ya betul. Dia kirakan, ayah yang bayar. Jangan risau. Mak tolong beli. Betul, mak tolong pilih je. Ya. Baik, sebagai rumusannya Elin, kita tengok pada slide. Okey. Kalau 20% daripada 800, kita boleh buat pengiraan melalui cara dia kita potongkan sifar, iaitu proses bahagi. Okey. 800 bahagikan dulu dengan 100. Okay. Kemudian baru kita darabkan 20. Didarabkan dengan 8, kita akan dapat 160. Itu satu proses. Okay. Kita tengok proses yang kedua. Satu lagi kaedah, kita boleh potong saja. Iaitu 20 ada satu sifar. Okey. Kemudian 800 ada lagi satu sifar. Kita potong satu sifar. Jadi kalau 200 kalau 2 darabkan dengan 80, kita akan dapat jawapan dia 160 juga. Ada dua cara di situ. Lagi mudahlah. Maksudnya proses mengira ni ada banyak. Okey, pelbagai. Betul Elin. Okey, baik, itu adalah rumusan yang yang boleh dirangkumkan oleh cikgu. Dan mungkin cikgu nak minta murid-murid rumuskan sedikit terhadap apa yang mereka faham dengan penerokaan kita hari ini. Okey. Kita boleh tanya Atikah Najwa. Seorang cikgu. Keseluruhan dia macam mana? Atikah faham tak apa yang kita belajar hari ini? Faham. Okey, faham. Silakan. Baik. Boleh rumuskan? Apa yang Atikah faham? Kita perlu bahagikan 20 per 100 darab RM800. Kita perlu bahagikan RM800 kepada 100 dan kemudian didarabkan dengan 20. Jadi jawapannya ialah RM160. Okey, tahniah. Terima betul. Jadi proses yang seperti yang Atikah bagi tahu tadi, kita kena bahagikan dulu. Itu adalah proses dia. Jadi jangan terus kira je Ali. Matematik dia tak boleh terus kira. Dia kena faham proses dan seterusnya baru dia boleh dapatkan jawapan dengan tepat. Jadi prosesnya adalah bahagi, kemudian kita darabkan. Okey, baik. Itulah dia.
cara bagaimana kita nak memahami ataupun menguasai peratus dengan hanya menggunakan dalam fikiran kita je. Ha, dalam minda kita saja, tak perlu kalkulator, keluarkan telefon bimbit ke cikgu kan. Ya, terima kasih banyak-banyak Cikgu Syahril. Ya, sama ini. Di atas perkongsian ataupun tips ilmu yang telah dikongsikan pada hari ini, juga adik-adik di dalam talian juga banyak membantu adik-adik di rumah dan juga Kak Eli bagaimana nak memahami formula dan juga penguasaan terhadap peratus ini. Jadi itu sahaja pembelajaran dan penerangan kita pada hari ini untuk mata pelajaran matematik STEM. Dan harapnya apa yang dikongsikan dapat manfaat kepada adik-adik di rumah juga. Baik, kita nak akhiri kita punya program hari ini dengan nyanyian. Cikgu Syahril nak hadiahkan nyanyian dia kepada adik-adik di rumah. Kak Eli kena ikut sekali ke cikgu? Kena. Ya, Kak Eli, kita dengar Kak Eli nyanyi. Cikgu akan dengar sajalah. Janganlah begitu cikgu. Saya ikut cikgulah. Kita sikalah. Okey. Kita minta Kak Eli untuk nyanyi bagi rangkap yang pertama. Cikgu akan nyanyi untuk rangkap yang kedua dan ketiga. Tapi... boleh? Wow, saya mula dulu. Ya, betul. Okey, alamak. Baik, jadi itu saja teroka di TV KPM. Kita akhiri dengan lagu yang dicipta liriknya oleh cikgu sendiri, iaitu Peratus. Sehingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Jom kita nyanyi sama-sama. Dah mula ke cikgu? Dua sekarang nak dapatkan peratus. Perlu bahan dan juga darabkan. Cikgu. Mula-mula bahagi, kemudian darab. Nilai tak semestinya duit. Tapi kah hilang satu operasi, bikin susah nak mengira. Semua kena kira. Jangan abaikan salah satunya. Jangan mudah lupa jalan kira. Kena ingat sentiasa. Okey, satu pasal lagi cikgu. Dua cara nak dapatkan peratus. Perlu bahagi dan juga darabkan. Alright. Didik TV KPM.